Guys, ibu-ibu nukang guys. Guys, ibu-ibu nukang guys. Ibu-ibu nukang. Allahumma. Pandai di nukang punya. Sebiji rumah siap dia buatnya dua orang. Oh, ngidal tu. Awak tak katuk tangan dia. Tak takut tu kebasi ni muka kepala. Oh, bergeram. Tak kecil paku tu. Tu macam sebuah serbi ke. Tak puas. Dua tangan. Dua tangan ketuk. Dua tangan ketuk saudara. Sebiji rumah siap. Dia semua nukang. Awas. Salah ketuk. Geram, geram dia guys, guys. Alik dia lengkap lah ha. Buka sampul semua. Buka sampul. Awak tengok video eh. Kuat dah? Ha. Apa nama dia tu? Pakok. Gedan. Gedan. Bahasa Malaysia ada? Nama dia Kandang. Mana nek? Meleket dah macam mana nek ceritanya ni? Tak malek satu lagi sini. Meleket eh? Lek tak sini, lek sini ah, tak lek. Pakai lek sini. Baru dia bisa dimasuk. Okeylah, tak datang.